Mayday, mayday. Abol jatuh, abol jatuh. Mayday, mayday. Okey, okey, tak apa. Cuba cakap sikit. Jalan berlumut. So, kita start dulu. Rescue. Apa cerita rescue? Saya rasa dia kena dibawa ke bumbu tenaga batin. Tolong dia terbang. Sebab kemungkinan besar. Kemungkinan besar isteri dia takkan dapat berasa apa-apa selepas ni. Tengok.